We have to welcome and also like to thanks to all from Lee Moto family. Lee Moto family, make some noise. Thank you so much for attending this wonderful and memorable wedding event. Terima kasih untuk ucapkan di atas kehadiran Anda. Kehadiran Anda mengukir senyuman pada wajah pengantin pada hari yang hilang gemilang. Satu tepuk tangan from Lee Moto to all of you brother. Thank you for having me. Give a round of applause. Thank you so much, ladies and gentlemen. Alhamdulillah. Semahal nasi kuning, sejambak bunga telus, tampak sirih seulas bidang. Merasmikan tambahkan janji, izin berwali, hijab bersaksi, bertaklim diri di antara dua hati, tak main dan tak bukan kedua pasangan pengantin. Jadi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sambil pasangan pengantin kita menikmati santapan diraja mereka. Pada anda, hadirin dimuliakan Allah. Jikalau set buffet di bahagian kanan telah penuh, anda boleh ambil hidangan di set buffet di bahagian kiri dewan. Jadi para tuan-tuan yang mulia, sambil pasangan pengantin kita menikmati santapan di raja mereka, mari kita dengarkan beberapa ucapan yang kita terima daripada tetamu kita. Masya Allah. Katanya kepada pengantin, Assalamualaikum pengantin. Cinta sesama manusia kerana Allah akan menuju ke syurga nan indah. Bawalah cinta ini mencari reda Allah agar pertanyaan ini dekat abadi selamanya. Ucapan selamat pengantin baru buat Cik Puan Hafiza dan suami. Lahir buat kedua-dua mempelai dan seluruh seisi keluarga. Semoga berbahagia melayani bahtera daripada Kak Zai, majikan Unitec Management Consultancy Sendirian Berhad. Terima kasih Kak Zai. Katanya selamat pengantin baru buat Cik Puan Hamiza dan suami. Tahniah buat kedua-dua mempelai dan seluruh isi-isi keluarga. Semoga berbahagia melayani bahtera. Masya Allah. Satu lagi ucapan, selamat pengantin baru buat Rizwan dan Hamiza. Cinta sesama manusia kepada Allah akan menuju juga dan tidak. Semoga ikatan perkahwinan yang terbina diredai dan membawa 1001 kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Bawalah cinta ini mencari reda Allah agar pertanyaan ini kekal abadi selamanya. Daripada Mamu Rasman, Mami Ifa and the family. Masya Allah. Dan kita terima satu lagi ucapan, all the very best to pengantin baru. May the happiness will bring them till Jannah.